again with confidence. Assalamualaikum and welcome back to my channel. So untuk video kali ini, sebelum itu aku ingin mengucapkan terima kasih kepada viewer baru dan kepada subscriber yang baru, rakan-rakan baru aku. Terima kasih kerana support aku pada dulu dan sekarang. Actually, so kita just teruskan pada main point kita untuk video kali ini. So video kali ini aku ingin mengetengahkan topik tentang slump reading dan stationery haul. So apakah kaitan slump reading dan stationery haul? So actually kalau slump reading tu sebenarnya kemerosotan pembacaan. So kenapa boleh katakan sebagai merosot? Sebenarnya okey, aku rasa macam jadi jahat pula slump reading ni. Okey, kenapa aku jahat? Sebab slump reading ni macam korang akan rasa macam malas nak baca and korang akan membiarkan buku korang di tepi bucu. Bukan nangis di tepi bucu korang tinggalkan buku korang di tepi bucu. So bertinggal sepi lah buku tu. So aku tak rasa macam bersalah ke? Slump reading ni macam ni lah. Korang akan rasa bersalah meninggalkan buku itu di tepi bucu. Tapi walaupun korang dah rasa bersalah, korang tinggalkan je. Itulah slump reading. Okay guys, aku just tunjuk situation macam tu. So actually memang kalau aku macam rasa bersalah tinggalkan buku aku di tepi bucu macam ni kan. So from that kita kena cari inisiatif to get away from this slump reading zone. So apa macam mana? So ini mengikut pendapat aku lah kan. So disebabkan aku ni sekiranya aku berada dalam zone slump reading, aku akan cari notebook. So inilah contohnya notebook. Memang aku buat pun notebook ni sekiranya aku rasa macam malas nak baca. So aku akan cek notebook aku and aku akan tulis dan buat main point yang pernah yang pernah aku baca lah. Buku yang pernah aku baca aku akan catat. So dari sinilah kita kaitkan dengan stationery haul ya. So, apakah itu stationery haul? Stationery haul korang boleh katakan sebagai kebanyakannya utensil, stiker yang comel-comel, washi tape yang menarik. So, that's why lah. Kenapa stationery haul dengan notebook macam ni? So, sebenarnya kalau aku selalu ini, aku akan menulis, catat, dan aku tak akan biarkan buku nota aku menjadi macam seram. Dapat seram. Aku tak nak jadi buku aku macam putih melepak tanpa pun habis. Actually, so inilah aku akan tunjuk contohnya kenapa aku suka stationery haul, kaitkan stationery haul dengan slump reading. So disebab tu mungkin kita kena berehat sekejap. So tengok benda-benda yang menarik and then kita ada aura baru, nafas baru untuk baca balik buku. So inilah contohnya. Contohlah, okay, yang ni aku ada buat ulasan buku tentang favourite buku aku yang bertajuk The Travelling Cat Chronicle. Sebenarnya daripada penulis Jepun, aku memang suka gila. So inilah just sikit revise lah kan. And then kalau sekiranya aku dah siap baca, aku akan catat lah. Kalau aku dah slump reading, aku akan catat yang buku yang pernah aku baca. Dan ni yang terkini, yang November ni yang aku dah baca. Actually aku tak ada Goodreads, so aku buat secara manual. Dan inilah jadinya. Aku mula buat macam ni daripada start PKP yang awal tu. So dari sini aku nak kaitkan dengan stationery haul. So if you have a slump reading right now, so I want you to watch this video to the end. Jom kita buat unboxing stationery haul and then kita akan cakap tentang buku. So actually aku ada dua kotak ni. So jom kita unboxing sekarang. Jangan berlengah lagi guys. If you rasa macam video aku agak panjang, I hope korang enjoy lah, still enjoy. So jom kita unboxing sekarang guys.
itu saja untuk video aku kali ini. So berkaitan tentang slump reading dan stationery haul, pasti ada berkaitannya dengan pembacaan buku. So di mana korang, kalau korang tak faham ataupun korang ada tips lain lagi untuk to get out from the slump reading, sila komen di bawah. Actually aku tahu korang mesti ada cara korang sendiri untuk keluar daripada zone slump reading ni. So actually aku memang suka tengok unboxing dan aku suka menulis buku. Maksud aku catat lah, okay, catat buku yang pernah aku baca ke dalam notebook aku ni. And itu saja untuk video aku. So apa-apa korang just komen kat bawah. Okay, hope you guys enjoy with this video, and remember untuk subscribe, comment, like and share below, and wait for my next video, inshallah next week. Okay guys, bye. Assalamualaikum.